Good morning. Bangun, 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 oi. Buka live, oi. Buka live. Hi, Syafiq. Hi, Nur Haini. Saya tak boleh cakap kau kuat. Hai Najatul, hai Siti, hai Infalus. Lawa-lawa kat nak gimana? Lawa ke dek, tak make up pun. Tak pakai make up langsung. Tak pergi Singapura. Malam ni jumpa ke okay, dekat Expo Hall. Selamat pagi. Manoi kak? Ah, Manoi. Apa Manoi? Nasi kandak sedapnya. Weh, kakak makan ni je. Makan roti cheese. Cheese stick. Sedapnya cheese stick. Ini main favourite saya. Pagi-pagi makan makan roti. French toast. Baked bean. Mak Saleh. Suka sangat-sangat tengok kakak gorgeous ni. Thank you. Eh, Family Mart ni best gila kan, baru saya tahu. Sebab dia barang-barang Korea. So, ada samyang, macam-macam flavor ada. Lepas tu, biskut-biskut, ice cream. Ice cream yang Korea punya, roti-roti Korea. Nak pergi Singapura ke tu? Pergi Singapura. Kak Eliana tak pernah tak lawa. It deeper. Thank you. Terima kasih. Tak make up pun cantik. Terima kasih. Memang cantik dari kecil ke? Tak, masa kecil tak cantik. Masa lahir-lahir cantik. Comel macam anak Mak Saleh. Oh yeah. Hi. Di mana? Singapura. Eh, salah kau. Kau kawak. Kerja? Jalan. Oh, jalan best je. Oh, yelah. Betul lah. Hello, bro. Kamu salam, bro. Jom. Saya teleport. Teleport. Okay, awak. Aku boleh. Aku gambar sihat. Okay, saya nak jalan dulu. So... Sekejap lagi jumpa. Tapi Syih, kenapa? Bro. Saya cek ini sekejap, tapi saya call awak. Awak call dia, takut saya lupa. Bila elok kak pergi Singapura, okey. Dekat mana tadi? Apa cakap? Kedah, syur pun. Jarang goyang, jarang goyang. Saya ni jarang naik Air Asia. Tak pernah yang untuk KLIA 2 ni. Ini baru kali kedua saya datang sini. Selalunya saya naik dekat KLIA. So, saya jadi macam kelang kabut sebab tak tahu tempat ni kan. Lepas tu saya tak reti nak check in, self check in tu tak reti. So saya kena beratur kat kaunter minta tolong, dah check in kan. Tak reti weh. KLIA 2 ni macam besar. Dia macam shopping mall lah. Saya tak tahu nak pergi mana. So lambat dia weh, tak tahulah. Kan? Betul tak? Dah sampai dah ke kak? Belum. Belum sampai lagi. Nanti dah sampai, nanti saya beli SIM card dekat Singapura. Nanti kalau ada time saya buat live. Okay? Before show malam ni. Okay? Alright?
Okay, saya dah nak masuk dah. So, jumpalah nanti. Assalamualaikum. Korang tahu tak, kaki saya ni tak baik-baik lagi melecet. Betapa lambatnya kalau saya luka nak baik. So, jangan lukakan hati saya. Sebab kalau hati saya terluka pun, lambat nak pulih. Okay lah korang, dah nak masuk dah. Bye.